One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Nora. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday. Thank you. Alhamdulillah rezeki. Terima kasih. Happy birthday untuk saya daripada final rating. Ni ada roti jala istimewa daripada apa ni, jeli kosong roti ni. Ni mesti sedap ni. Tak sabar nak makan. Rezeki anak cucu menantu dan semualah yang ada kat sini. Alhamdulillah. Thank you final rating.